Sedikit perkembangan sukan, Sarawak United FC kembali merampas kedudukan teratas Liga Perdana selepas membenam skuad projek FAM MSN 4-0 di Stadium UiTM Shah Alam. Skuad kendalian E11Rasen itu membuka jaringan menerusi Sandro Da Silva pada minit ke-21 sebelum Taylor Francis Josh Regan menambah gol kedua pada minit ke-42. Muhammad Gopi Rizki Ramachandra dan Nur Syami Izwan Amin kemudian melengkapkan malam gemilang skuad kenyalang emas itu dengan jaringan pada minit ke-84 dan 89. Kemenangan itu menyaksikan Sarawak United berada di puncak liga dengan 34 mata selepas 16 perlawanan, 2 mata mengatasi pencabar terdekat Negeri Sembilan yang mengumpul 32 mata. Today's game is important, important for us to win. Right? Paling penting 3 point. And I know some team pun pernah seri draw with this team. And of course, most important is how we created the goal. And because they were very compact, and we need to get the goal first. No? So I think first half they did a good job to create 2 goals. No? Bagi Sandro Da Silva, baginya dia berasa gembira atas kemenangan itu di mana ia adalah kemenangan yang penting untuk membawa pasukan itu ke peringkat yang seterusnya. Yes, I feel happy. I'm more happy for the 3 point. This is 3 important point for us. You know the game gonna be difficult because the project team, they always have quality, they pressure, they run, but we play smart, you know, so I'm happy to contribute for the 3 point. Dalam pada masa yang sama, beliau menantikan perlawanan yang seterusnya dengan mementingkan kerjasama di antara ahli pasukan untuk terus kekal menang dalam perlawanan yang akan datang. Like you say, we work together. It doesn't matter who is scoring goal. The more important is 3 point, and we keep forward to our goal. Bagi perlawanan seterusnya, Sarawak United akan bertemu dengan pasukan PDRM pada 27 Ogos ini di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur, Ceras. Untuk rekod, Sarawak United telah mengumpul 34 mata dari 16 perlawanan diikuti Negeri Sembilan 32 mata, Terengganu 29, Johor Darul Ta'zim 2 27, PDRM FC 25, Selangor 2 23, TRW Kelantan 21. Kelantan United 20, Perak 2 14, Kuching City 13 dan skuad projek FAM MSN 3.